Saya bekerja, my heart was talking to me say that this job is really suitable to my soul. Satu perkataan yang yang menjadi um, sampai ke hari ini my benchmark ialah everything you do is for the best interest of the child. aktiviti kanak-kanak dekat Malaysia ni ada 131. Kak YCK ni sebagai center yang melindungi kanak-kanak dan memberikan apa yang mereka perlukan. Saya uh, sendiri feel that if they are not here, they will end up at the street. Having safe spaces like this has two things. One is it gives children the safe space to come to when they need You know, like instead of being at home or at a in a dangerous environment, uh, like for coket, for example, the kids don't hang out in the streets anymore because they can come here daily. Uh, second thing is the parents will have a peace of mind as that their child is well taken care of in a safe environment. Orang biasakan dengan coket ni ada benda-benda gelap lah apa semua kan? Perspektif orang tu yang buatkan dia salah tanggapan. Boy CK dulu ada hantar saya bagi seminar ke apa ha, kalau kita nak perkenalkan diri kita kita cakap kita daripada cokit orang dah pandang lain dah bila kita join seminar ke atau grouping kan kita akan kenalkan diri kita akan bangun kan tu semua orang akan fokus kat kita kan So bila kita cakap tu dia punya reaksi dia orang tu kita boleh nampak lah macam obvious lah macam hmm, mereka datang dengan satu penuh harapan. Bila mereka datang pun mereka ada macam ketakutan, trauma tersendiri. Bila kita pun uh, memberi layanan yang sempurna dan kanak-kanak ini pun akan rasa okay, this is my place to be. I belong here. Dia ada safe space. remaja. Okay. Dia tak boleh terima saya. Dia tanya saya, akak kerja Yayasan cakit, saya nak tanya, apa visi akak? I told the boy, I say that, look, um, misi akak, vision akak ialah apa yang Yayasan cakit dah tulis. Akak tak boleh letak akak punya value. Akak tak boleh letak my vision is um, I must follow ya Cakit punya vision, you know. And um, he he asked so many questions. I able to answer Based on my latar belakang yang saya pernah hidup susah. Children tu datang dengan ketakutan. Eh, saya selamat ke di sini? dia ada pelbagai question dalam diri dia sendiri di mana kita kena uh, slow talk dengan dia dengan kanak-kanak tu kita kena serve dengan uh, hati yang terbuka we always encourage to be like open mindful with the children kita kena build rapport actually we have to build rapport and create the bonding with the children di mana children tu ada kepercayaan dengan kita I actually came, you know, dari keluarga yang sangat susah saya sebenarnya daripada kasus tinggal. Orang kat dulu dia orang akan dia orang akan cakap kena haram. Kawasan oh, tu memang masa tu banyak uh, isu sosial. So I always ask my question macam mana saya nak keluar daripada kawasan ni. So saya banyak akan um, dengar ceramah-ceramah motivasi, motivasi. Bila saya dengar dan membaca buku motivasi tu, saya akan uh, how to say motivate myself. Macam mana kita? How you want to come up from this type of life? One of the thing is that saya pegang pada education. Sebab education ni akan membawa kamu jauh. I remember one of this children, because like, uh, I was a uh, social worker, I used to take her for counseling or take my kids for counseling and therapy. One of this child actually called me kafir, and I was like, what is a kafir? Right? So then I was I had to like uh, ask her what is it but she was very naive this is not actually the children who has such thoughts right it's like they are just programmed that way okay i want to build the culture for the organization i don't want where you know children marginalized whether it's me or other children you know everyone should be equal everyone should be kind to each other masa tu saya ingat lagi this boy did SPM very very well dia nak pergi uni masa, dia nak pergi serawak beliau tak ada duit untuk bayar So, what I did is actually, I speak to a few of my friend. They came, they give money. Sebelum so, saya jumpa budak ni, saya cakap, Dek, you need to understand. Orang yang membantu kamu ni, dia bukan satu bangsa. For your case, there is a Malay, Chinese, and Indian who came and help you to get this money for you to go far. So, apa yang akan nak ialah? apabila kamu nak membantu orang, jangan tengok bangsa, jangan tengok agama. There was a child and he was in a preschool class. So boleh nampak kanak-kanak tu dia tak boleh uh, sit at one place. So dia macam akan jalan dalam kelas tu. Jadi uh, pendekatan yang kami ambil dan juga cikgu kelas dia ambil adalah cikgu kelas dia saya when I slow talk with her and she said that she will be like focusing to other children's first whereby these children she will uh, give like buat colouring dulu dan selebihnya lepas dia dah fokus dengan other children dah bagi dia orang the worksheet everything she will focus this with this one boy di mana sekarang that boy will just sit at one place and do his work memang yang tu uh, impact yang paling uh, drastic dan yang I feel that we did something to make the changes in the child. I can tell this boys yang yang um, challenge me. Yeah? Okay. I'm telling you this boy, bila sekarang dia ni jumpa saya, dia kata, kau cantik, kau cantik, naik waktu kau cantik, you know. Then, dia, you know, he actually a very successful young boy. Setiap kali dia jumpa saya, dia akan salam. You know, so I say for me that is, wow. I kau dulu kau marah meraka, kan all this thing. Itu satu kehindahan bila kita bersabar dengan budak-budak. Um, dia bila dia cukup matang, okay, dia akan ingat kita balik kebaikan kita. Un ungrateful. Yang saya memberi satu platform untuk dia bersuara. saya macam lebih bersyukur sebab saya kenal lah. awal Sebab saya banyak terdedah dengan benda-benda yang saya rasa saya tak boleh nak dapat. Sebabnya saya datang daripada parents saya daripada family yang miskin lah. Parents saya cuma mampu macam sewa bilik je. Satu keluarga dalam satu bilik sampai saya tingkatan juga. Sebelum saya masuk YCK, saya macam introvert sikitlah orang dia. Saya memang tak bercakap sangat dengan orang wasik dia banyak buat macam camping, leadership program semua tu. So masa saya join wasik tu yang saya start macam eh boleh pula cakap dengan orang macam tu ah. Saya terlibat hmm. juga dengan uh, theater production. Uh, ada juga buat lakonan sikit-sikit. Uh, ada naik pentas juga. Uh, jadi saya rasa benda tu macam bila saya buat tu saya macam tak sangka. Dulu saya paling tak boleh buat benda-benda macam ni lah we can see in our children ada yang berjaya it's not like we are serving one community kita ada kanak-kanak yang uh, daripada B40 being as a being a doctor ada yang uh, accountant ada yang banker uh, apa yang kita dekat sini apa yang kita jam mereka adalah um, pendidikan dan juga skill-skill uh, yang they can learn because we want them to be someone pendidikan agama itu penting. Itu ialah pendidikan pertama di mana dia tahu apa itu betul, apa yang salah. Bila dia dewasa, anak tu akan tahu, oh kita ada undang-undang negara. ya Undang-undang negara di mana apa yang sepatutnya saya boleh buat, apa yang sepatutnya tidak boleh buat. Anak-anak yang kita serve ni semuanya Muslim. Isi tanggungjawab kami ialah memberi pendidikan Islam. Apa-apa saja yang di mana boleh mem memperpesingkan akidah whatever program you know kita katapis that's one thing so because i believe the moral value is actually from pendidikan agama when there is a social withdrawal from our children tak akan dapat tahu daripada teachers the teachers akan refer dengan social worker because every children yang ada dekat sini dia orang very cheerful and mereka tak takut dengan orang luar Sekiranya ada uh, pihak penganjur datang, uh, mereka akan macam uh, run to them. And we also have volunteers yang datang, mereka tak takut dan mereka akan berkomunikasi. Tapi bila kita nampak macam seorang kanak-kanak tu macam social withdrawal, then we can identify, okay, she or he might have something. Then dari situ social worker, teachers dan juga kadang-kadang saya juga akan duduk bersama dan tanya kita khas letak dengan dia tanya that's where we like we will create the bonding dengan mereka dan bagi kepercayaan untuk meminta mereka share cerita dia apa yang tengah berlaku apa yang ada dalam minda dia kita ada pihak human kind this where all the children yang ada certain certain problem certain-certain masalah atau issue-issue yang berbangkit dalam kelas ke dengan apa-apa uh, dengan family or that we identify kita akan hantar mereka untuk counseling children when neglected Neglected in a way that mangsa tu dia akan rasa marah sebab you tak dengar dia akan rasa dia diabaikan sebab dia tak didengari. We never listen. But when you listen the child, and as a mother, as a father, you take an action, the step that you take, she will remember, he will remember, and there is a healing for the child already. and that's already you already started started the healing process for the child the first time i started working in Chowkit, there were a lot of kids uh, on the streets uh, and when children are on the streets they actually are very much uh, at risk or higher risk because they are easily influenced by drug pushing all the activities that happens right there's a lot of uh, cyber cafes in Chowkit, uh, during my time when I used to work here, there was a lot of sex work as well. But now I see that, you know, the children have also learned the organisational structure. And although they are, you know, street-wise children, they are really, uh, children who can, uh, who have a real, like, uh, raw life out there. And they're exposed to all these negative elements, right? When they come here, they kind of know how to follow rules. They know how to follow structure. So that is one, I believe that's one of our success. The second success is we have Almost, I would say, 95% of our alumni, that means those who are grown up, who graduated from YCK, they are all healthy young adults who are contributing back to the economy. So we see that the impact of all the children, right, uh, although they had a very difficult and, uh, how to say, life that did not give them many opportunities, our organisation was able to do that. So we were just able to link them to all the resources. And that kind of, help them grow and nurture and develop into healthy young adults. Kalau kita bercakap Akta 611, Akta Kanak-Kanak 2001, ada tiga elemen utama kat situ. Yang pertama, kita mengatakan bahawa ialah berkaitan dengan perlindungan pada kanak-kanak. Eh? -kanak. Kemudian, kita bercakap berkaitan dengan pemeliharaan kanak-kanak. Perkara yang ketiga ialah pemulihan kanak-kanak. Di bawah Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat melalui Jabatan Kebenaran Masyarakat kita telah menjalankan program yang kita namakan Program Kasih Advokasi Kanak-Kanak Kita pergi kepada tahun ini hampir kita sasaran kita adalah 300 sekolah Kita nak memaklumkan kepada semua ibu bapa kepada guru, kepada anak-anak, kepada rakan-rakan sebaya mereka bahawa sekiranya berlaku kes-kes penderaan dan sebagainya kita maklumkan bahawa ada satu talian yang penting yang mereka perlu hafal iaitu 15999. Melalui talian ini mereka boleh apa ni buat panggilan dan kemudian mereka boleh menggunakan talian SMS untuk melaporkan sekiranya ada perkara tersebut. Kemudian kita ada lagi uh, satu sistem yang kita sedang bangunkan. Uh, dulu kita ada satu sistem dipanggil EDKK data kanak-kanak okey melalui data kanak-kanak ini ialah ataupun yang kita nak bangunkan kita nak tambah baik kepada sistem dinamakan sistem anak kita akan mempunyai satu data di mana data ini mengandungi senarai nama anak-anak yang pernah dibuli yang pernah didera data ini kita simpan dan kita akan follow up satu perkara lagi yang kita cuba nak bangunkan ialah kita nak supaya data-data kalau ada individu-individu yang pernah terlibat dalam kes penderaan kanak-kanak, gangguan seksual terhadap kanak-kanak ataupun ada kes tercejayah, mereka ini mempunyai data-data yang kita simpan yang kita tahu siapa mereka. Kita tak nak nanti mereka ini tiba-tiba lah, katalah tiba-tiba dia menjadi seorang yang mungkin katalah guru uh, tarian sebagai contoh ataupun uh, mengajar subjek uh, gymnastik yang melibatkan dia menyentuh kanak-kanak itu atau melakukan. Jadi kita nak orang-orang macam tu kita cuba elakkan mereka ini tidak begitu rapat dengan kanak-kanak. Sekalau mereka ini kita faham, kita tahu bahawa mereka ada sejarah-sejarah yang tidak baik berkaitan dengan penderaan atau pengenai kanak-kanak ataupun gangguan seksual kanak-kanak. Yang ini yang kita sedang usahakan juga. I would say that it takes a village to raise a child. So of course we cannot as YCK we cannot work by ourselves. Uh, we need to work with everybody, whether it's like government bodies, uh, whether it's other NGOs, whether it's UN agencies and all that. we are doing pretty well because it's all about building relationships with everyone. So we have been working together as an ecosystem to bring change because we believe that if we are doing this by ourselves we'll go nowhere. Yeah so uh, we have a very strong and positive working relationship with everyone. <laughs> amanah kepada kanak-kanak ini ya. Bukan satu kolaborasi yang berterusan di antara semua lapisan masyarakat, baik agensi kerajaan, kementerian, NGO, komuniti dan sebagainya termasuk keluarga itu sendiri. Kita tidak boleh meletakkan orang kata apa tanggungjawab itu kepada sesuatu badan saja. Ia merupakan satu usaha yang berterusan dan juga kolaborasi semua pihak. Saya pernah jumpa seorang senior so this is what she told me she said shanti semua orang ni they have a shining star but it take times to shine your piece star ni memang ada dia akan shine one day you wait you wait you trust me your shining star will shine But once it shine dia akan shine untuk selamanya selama my shining star came at a very late age very very late Jadi um, bagi saya saya rasa bila bila kita dah sampai ke jauh ni Tuhan tak akan bagi kita gagal. I say God is so good. He's a good planner. Dia maha mengetahui. Dia maha orang kata apa, perancang. Ha, dia tahu ya saya akan letak. Hmm. Sorry. the, the, the reason why, you know, that I sentuh hati saya sebab I was a teenager that I lost. Saya pernah loss saya banyak um, banyak mempersoalkan, you know, God, I say that. Um, what is my purpose? You know, when I was a teenager, kenapa, you know, like, saya dilahirkan dalam keluarga yang susah. You know, at the age of 17 until today, one thing I learned, never compare. So that's why I understand why God really put me here as a child. saya so, boleh memahami, you know, kesusahan remaja. I have to learn life from the child who are in a worse situation than me. Just kata, God you give me this amana, you know, so that make sure that apa saja tanggungjawab harian saya ni niat yang penting. It's not about money. It's not about positions. It's about your colleague, you know, to serve them. Not easy. I will always look after uh, our colleagues, my colleague. and then uh, as a counselor, I always motivate myself. If you look at the life circle, uh, most of us will actually want to give back. So, a lot of them, uh, or a lot of us, will only understand the giving back starts at once we are retiring. I'm really grateful that I found this passion when I was very young. But I guess at that point, a lot of people didn't understand. They didn't understand that um, doing serving work is like a very noble thing. And people used to like say, hey, you know, you are highly educated, why not you go work here, work there, go Singapore, go everywhere. I just felt that in this organisation, it gave me like a very strong purpose and it still gives me a purpose. And every year, although like sometimes I feel like, hey, you know, I'm like either burning out or should I go and look for something else? I just feel that being here longer, I see all the kids growing up and I see them becoming such healthy young adults. That kind of is like the fruits of labour. Tak ramai yang acknowledge um, kerja yang kami buat. Tak ramai yang boleh bekerja facing human's problem. My father told me, dia kata, remember, uh, oh, you are only a human. You are not God. Jangan lambat-lambatkan bantuan kepada orang. Nanti Tuhan akan lambat-lambatkan apa yang awak minta. Bila saya bekerja balik, uh, saya nak cuba sedaya upaya saya untuk tolong adik-adik saya pula. Bantu dari pelbagai segi. Macam uh, supaya mereka dapat lebih banyak bantuan, lebih banyak sokongan-sokongan. Mana yang saya mampu, saya akan sumbangkan kepada mereka. social work in malaysia is very under-recognized. i really hope the public would look at why social work is a very important role in society. just like, you know, when people are doctors, accountants, and everyone is like very highly celebrated. social workers do a lot of, you know, this work to support the underprivileged or the marginalized, but there's not enough recognition. so be a case. you know, come. saya akan bincang dengan social worker. So I think social worker is amazing people. I'm telling you, they are the mother for the, all the teenager. Be a good human is beautiful. their life. Every children should have a, better life. We have to create the impact for them. Seorang ibu dan ayah, anak ni itu adalah satu amanah. Bagi anak-anak yang mungkin yang tidak begitu bernasib baik dalam kehidupan mereka, anak itu adalah amanah negara. Jadi JKM memainkan peranan itu untuk menjaga amanah ini untuk memastikan bahawa anak-anak ini dipelihara diberi perlindungan diberi pemulihan untuk mereka membangunkan kehidupan mereka supaya akhirnya mereka tidak pernah akan merasa bahawa mereka serba kekurangan tetapi sebenarnya mereka punya banyak kelebihan yang boleh kita kongsikan bersama bersama-tuntut negara selagi saya ada nyawa selagi itulah kita uh, uh, you know um, bekerja dengan what I'm I, what I'm very passionate about it. Rasa ber, berjaya tu ialah saya tumpang kejayaan budak-budak uh, dan remaja dan tumpang gembira. Orang kata oh okay good you in a in a in a in a right path. <laughs>